pergi ke... ya duduk. Tuan Lim Guan Eng dia, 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 Minta otak, yang Abang Berhormat Perdana Menteri Shhh. Menyatakan tindakan Ke atas gesaan Menteri Besar Kedah Bahawa Perlembagaan Persekutuan dipindah Untuk padamkan Pulau Pinang Agar boleh dikembalikan kepada Kedah Yang telah memecah belahkan perpaduan rakyat Khususnya menimbulkan keresahan Di kalangan penduduk negeri Pulau Pinang Serta mengancam keharmonian dang keselamatan dalam negara. Silalah para. Terima kasih, min betua. Terima, terima kasih. Yang Bertuah. Bagi pihak ahli Al Dewan Rakyat, saya ingin sepadan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Bertuah atas pengurniaan darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota. Saya juga mengambil kesempatan Yang <coughs> di-Tan Sri juga diberikan kepada beberapa mantan ahli parlimen. Jadi saya nak rekod penghargaan kita. Pertama kepada almarhum Tuan Guru Ning Abdul Aziz. Kedua, Saudara Lim Kit Siang. Ketiga, Datuk Seri Wan Junaidi, Dan keempat, Datuk Seri Hanifah Aman. Mereka termasuk uh, Tan Sri yang dipertua adalah mantan ahli, ahli parlimen yang telah berkhidmat dengan cemerlang di Dewan Rakyat menunjuk persoalan, soalan saya telah mendapat dokumen <coughs> termasuk dari laporan polis yang mengesahkan bahawa Menteri Besar Kedah secara tidak bertanggungjawab telah mengeluarkan beberapa kenyataan pertama menuntut supaya Perlembagaan Malaysia dipindah supaya mengembalikan Pulau Pinang kepada Kedah dan kedua menyatakan ada asas yang kukuh mengikut undang-undang bahawa Pulau Pinang adalah milik Kedah. Sebagai sawah yang ada kedudukan, kenyataan ini adalah bertanggungjawab, tidak bertanggungjawab dan pihak polis telah memulakan siasatan berdasarkan beberapa peruntukan undang-undang yang sedia ada untuk mengambil tindakan yang sesuai menghindari daripada penerusan kenyataan-kenyataan yang melanggar prinsip perlembagaan dan undang-undang. Ini termasuklah di bawah kanun keseksaan dan juga di bawah akta hasutan. Sebahagian dari laporan telah dikemukakan kepada Peguam Negara menunggu tindakan Peguam Negara untuk mengambil tindakan. Kedudukan negeri Pulau Pinang dari segi kerajaan dan kenyataan Peguam Negara Malaysia. dalam eh, Pulau Pinang dalam Malaysia termaktub di bawah fasal 2 perkara 1 perlembagaan persekutuan yang memperuntukkan negeri-negeri persekutuan tanah Melayu iaitu Johor, Kedah, Kelantan, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Selangor dan Terengganu dan negeri-negeri Borneo iaitu Sabah dan Sarawak. Itu <coughs> 1957. Dan ini dibaca Fasal 3 perkara 71 perlembagaan bersama jadual ke-8 perlembagaan persekutuan yang menjamin kedudukan perlembagaan negeri termasuk perlembagaan negeri Pulau Pinang. Perjanjian bermula dengan Kerajaan Inggeris dan Raja-Raja Melayu. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 21 Januari 1948 dan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu bertarikh 5 Ogos 1957 yang diperkenan oleh semua raja-raja Melayu termasuk Duli Yang Maha Mulia Almarhum Tuanku Badri Shah bin Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah Sultan Kedah Semua undang-undang perjanjian yang terdahulu itu terbatal dengan wujudnya Persekutuan Tanah Melayu dan perjanjian yang diperkenan Kalaupun satu permohonan daripada kerajaan eh, Tuanku Badil Ialah pada tahun 1996 Memohon kepada Inggeris Kalau boleh dipertimbangkan Bukan klaim, bukan tututan Pulau Pinang Mempertimbangkan kalau mendapat pandangan dari penduduk-penduduk seberang peraih Maksud saya Sama ada Mau memilih untuk menyama, Berserta Kedah Atau kekal di Pulau Pinang Tuanku Amarhum Badili Lebih bijak Lebih um, Prihatin Dan Faham tentang peruntukan undang-undang Tidak seperti mana yang kita dengar sekarang Dan dalam keputusan itu Akhirnya dimuktamadkan dalam perjanjian penubuhan Persekutuan Tanah Melayu di mana tuanku Sultan Badlishah telah perkenal perjanjian 1967 oleh semua dua raja-raja kita pernah baca termasuk tuanku Sultan Badlishah jadi mengapa perkara ini dibangkitkan seperti mana disebut betul memang betul pasal PRN Apakah kerana nak gelojoh kuasa pilihan raya Kita korbankan prinsip perlembagaan Dan timbulkan huru hara Ini soalnya ya. Dan ini yang menyebabkan Timbul permasalahan Kita sudah merdeka lebih enam dekad Parti-parti memerintah Sama ada UMNO Barisan Nasional PAS dan PH Dan sekarang PAS dan PN tidak pernah dibangkitkan melainkan seorang ketua yang tidak bertanggungjawab yang sanggup melanggar prinsip undang-undang perlembagaan dan oleh ini saya serah sepenuhnya kepada peguam negara untuk mengambil tindakan sesuai. Silakan. Uh, terima kasih Tuan Sri Pertua, terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas jawapan yang lengkap tadi yang mengesahkan keabsahan Pulau Pinang sebagai satu negeri yang berdalap dalam persekutuan Malaysia. Adakah juga yang buat amat berhormat akan uh, uh, menimbulkan tentang satu akta 325, 325 iaitu Kedah dan Pulau Pinang pengubahan sempadan 1985 yang telah pun menetapkan dengan jelas sempadan di antara negeri Kedah dan Pulau Pinang dan diperkenan bukan sahaja diluluskan bukan sahaja oleh parlimen tapi diperkenan oleh majlis raja-raja seperti mana yang ditetapkan dalam perlembagaan persekutuan dan memandangkan bahawa perkara ini dibangkit seperti tadi yang disebut oleh yang amat berhormat Perdana Menteri adakah peristiwa ini menunjukkan escalating extremism iaitu ekstremisme yang kian meningkat yang amat membimbangkan negara dan sehingga pemimpin tersebut Menteri Besar Kedah mengeluarkan perkataan lucah pun dianggap sebagai sesuatu yang normal Bolehkah perkara yang dianggap normal ekstremisme yang di normal ini boleh dibendung supaya tidak merosakkan dan memperburuk pendudukan negara. Yang semua ini Bye. Bye. ahli parlimen dari Pulau Pinang ini jangan jadi pengkhianat kepada negeri Bye. sendiri. Bye. Apa Bye. pula. Bye. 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 Terima kasih tuan bendu. Suci apa dia? Main sama saya. Main-main dengan saya. Main, main dengan saya. Terima kasih Yang di Ketua. Saya Ay. Terima kasih Yang di Ketua. Jangan Ara, Ara jangan go to that level please please. Tuan Cendekia Ketua, saya tidak berhajat untuk mengulas kenyataan-kenyataan lain yang dibuat oleh menteri besar kedah dan bukan bukan kebiasaan saya untuk terjun ke lembah yang begitu rendah dalam politik. Jadi saya tidak tidak akan mengulas tidak akan mengulas lanjut hanya berdasarkan prinsip perlembagaan Uh, yang dibangkitkan sebenarnya adalah kerana ada lagi sumbangan khas. Istilah yang awal yang digunakan adalah pajakan. Uh, saya tidak mahu ulas ini hanya dari segi perundangan. Sekarang gunanya sumbangan khas. Bahkan 2018 atas permohonan menteri, kedah, menteri besar kedah pada ketika itu kepada perdana menteri uh, pada ketika itu uh, Tun Dr uh, Mahathir Mohamad baca tekan salah sebut nama pula. Ada yang bakitkan kalau salah sebut Rao eh. Tapi saya nak sebut supaya jelas. Pada masa itu Perdana Menteri 2018 uh, Langkawi Langkawi ya. Uh, telah uh, memutuskan untuk memberi sumbangan khas. Istilah dalam minit uh, mesyuarat Malih Kewangan Negara adalah menambah pemberian khas, maaf. Uh, kajian semula kadar pemberian khas oleh kerajaan persekutuan kepada kerajaan negeri Kedah itu bersabit dengan undang-undang. Saya tidak mahu panjang undang-undang. Sebenarnya undang-undang itu pun yang 1869 tak salah saya. Itu dimeterai di Siam di antara Inggeris dan Raja Siam meminta supaya apa yang diberikan oleh eh, eh, pada ketika itu di eh, eh, oleh Inggeris dipindahkan kepada kerajaan Persekutuan pada kemudian berdasarkan prinsip yang dibuat oleh dalam perjanjian di Siam Governor General inggris dengan raja Siam jadi yang dibangkitkan sekarang ini ialah oleh kerana ada bayaran itu mengandaikan seolah-olah itu hak kedah tak betul ya betul Sulu dalam perjanjian tahun 18 79 tak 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 saya keputusan mahkamah Kota Kinabalu menetapkan pembayaran oleh Inggeris kepada Raja Sulu. Jadi bila kita merdeka, bayaran tu kita teruskan. Kita hanya batalkan atas um, keputusan Perdana Menteri Pekan ketika itu kerana pencerobohan uh, haram dari uh, gerombolan pengganas Sulu. Jadi oleh yang demikian tetapi tidak menjejaskan kedudukan Sabah negeri merdeka bersama Malaysia. Dalam konteks yang sama kalau kita faham prinsip lembagaan, kita tidak mungkin uh, uh, bangkitkan lagi. Jadi saya setuju dengan pandangan Bagan. Hal ini mesti dihentikan dan saya harap dengan kenyataan ini dan dengan siasatan polis diraja dan uh, yang telah diserahkan kepada peguam negara hari ini mesti dihentikan kerana ini melanggar prinsip perlembagaan yang diperkenankan oleh raja-raja Melayu.